peranan dan kepentingan kesusasteraan kanak-kanak. Peranan dan kepentingan kesusasteraan kanak-kanak ini kita dapat lihat daripada tiga aspek utama, iaitu sebagai pengaruh kepada pembacaan dan sebagai ejen penyaluran. Apakah yang dimaksudkan sebagai pengaruh pembacaan? Kanak-kanak adalah golongan yang sangat mudah dilentur. Jadi jika kita melentur anak-anak ini gemar kepada minat membaca semenjak kecil, maka mereka akan terus menyemai, menanam minat membaca tersebut sehinggalah mereka dewasa. Sebagai ejen pembangunan pula bermaksud karya-karya sastera ini di dalamnya terkandung aspek-aspek kebahasaan yang boleh mempengaruhi emosi kanak-kanak serta perkembangan minda mereka mengikut tahap pemikiran mereka sendiri. Oleh hal yang demikian, buku kanak-kanak yang dihasilkan perlulah bersesuaian dengan tumbesaran kanak-kanak serta selari dengan umur serta pencapaiannya. Buku kanak-kanak bertujuan memberikan kanak-kanak peluang untuk mengenali erti kehidupan, sama ada secara realiti ataupun fantasi. Seterusnya, mari kita kongsi ataupun kita lihat bersama-sama apakah peranan puisi kanak-kanak dalam kehidupan kanak-kanak. Seperti mana yang kita ketahui, puisi kanak-kanak adalah satu jurnal yang mempunyai kerangka dan ciri-ciri tersendiri. Sesungguhnya, puisi telah lama terlahir dalam sejarah peradaban manusia sebagaimana yang disebut oleh Dharma Wijaya pada tahun 1998, yang mengatakan bahawa puisi telah diterima umum sebagai bentuk karya sastra yang paling tua. Karya-karya agama seperti Mahabharata, Ramayana, Oedipus, Hamlet dan Macbeth ditulis dalam bentuk puisi. Malah puisi membuka nuansa jauh yang lebih luas seperti yang dikatakan oleh Muhammad Haji Saleh pada tahun 2009, mengatakan bahawa salah satu sumbangan puisi ialah menawarkan babak-babak canggih dan rumitnya perasaan, dan oleh itu membawa pembaca kepada dunia penerokaan ruang-ruang baharu dalam kehidupan. Malah Matthew Arnold pada tahun 1987, seorang pengkritik dan intelektual Inggeris, melihat puisi dalam nuansa yang lebih luas lagi dengan mengatakan bahawa kita harus mendekapi puisi sebagai sebaiknya dan lebih tinggi daripada yang biasa kita tanggap. Puisi harus ditanggap sebagai sesuatu yang mampu memberi kegunaan yang lebih besar dan menuju matlamat yang lebih tinggi daripada biasa yang diberikan oleh orang ramai selama ini. Haviland pada tahun 1972 menjelaskan bahawa puisi kanak-kanak perlu bersifat, yang pertama, mesti ada cerita yang menghiburkan. Kedua, bertolak daripada ruang dan pengalaman seharian kanak-kanak. Dan yang ketiga, mempunyai unsur-unsur fantasi dan imajinatif. Prinsip puisi kanak-kanak. Terdapat tiga prinsip yang kita amalkan dalam penulisan puisi kanak-kanak. Yang pertama, berprinsip sebagai hiburan. Prinsip sebagai hiburan bermaksud puisi tersebut boleh didendangkan atau dijadikan bahan untuk persembahan dalam gerak lakon. Kemudian yang kedua, boleh dijadikan lakonan dengan memberi peranan watak-watak tertentu kepada kanak-kanak. Dan yang ketiga, berdasarkan bahan puisi tadi, boleh dihasilkan bahan-bahan pendidikan seni visual seperti bahan origami. Puisi kanak-kanak memberi fokus kepada rima bunyi dan nama objek yang biasa terdapat dalam kehidupan seharian kanak-kanak. Contohnya dalam puisi Rindu Hujan yang ditulis oleh Puan Zairinah Muhammad Syukur, membaca puisi akan menjadi lebih berkesan sekiranya dibaca secara beramai-ramai, kemudian diiringi dengan tepukan tangan yang harmoni serta di
nyanyikan. Baik, contohnya menurut puisi Rindu Hujan, jika kita baca puisi ini secara beramai-ramai ataupun kita lagukan puisi ini mengikut pilihan irama yang sesuai yang biasa didengar oleh kanak-kanak, ianya akan berbunyi sebegini. Om, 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 kata panggil hujan. Hujan tidak dengar, kata rasa sedih. Om, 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 lompat, kata lompat. Jangan salah lompat, nanti masuk longkang. Om, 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 ular nampak kata. Kata cepat lompat, takut kena telan. Om, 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 kata terus bising. Rindu pada hujan, menangis ia sendirian. Okey, itu contoh puisi yang dihasilkan oleh salah seorang daripada pengkarya ataupun pensyarah dari IPG Kampus Raja Melewat yang terdapat dalam antologi puisi yang diterbitkan oleh IPG Kampus Raja Melewat sendirilah. Okey, apabila sebuah puisi itu boleh dilagukan, maka akan menimbulkan rasa yang sangat gembira kepada kanak-kanak, dan kanak-kanak akan menyebut perkataan-perkataan tersebut berulang-ulang kali sehingga mereka menghafal ataupun mereka dapat memahami apakah sebenarnya yang disampaikan oleh puisi yang tertulis. Puisi yang disertakan dengan gambar-gambar ataupun ilustrasi yang menarik juga membantu pemahaman kanak-kanak. Selain itu, apabila sesebuah puisi ataupun pembacaan puisi telah selesai dibaca secara biasa, guru ataupun ibu bapa boleh mengajar anak-anak mengaplikasikan ilmu pendidikan seni visual berdasarkan bahan puisi. Contohnya seperti melipat kertas ataupun melipat sapu tangan menjadikan bentuk seekor katak, ataupun menggulung sapu tangan menjadi seekor ular, ataupun kita meminta kanak-kanak tadi berlakon memainkan watak-watak seperti seekor katak ataupun seekor ular, ataupun menjadi hujan, ataupun berulang-ulang menyebut bunyi katak. Selain itu juga, guru ataupun ibu bapa boleh meminta kanak-kanak menceritakan semula bagaimana rupa katak. Mungkin ada dalam kalangan kanak-kanak sudah biasa melihat katak ataupun mungkin tidak pernah melihat katak. Jadi berdasarkan bahan puisi ini tadi, percambahan minda kanak-kanak daripada tidak tahu kepada tahu dapat dipertingkatkan. Selain itu, melalui pemikiran, kekreatifan dan kebitaraan juga dapat diterapkan ataupun diamalkan melalui karya puisi kanak-kanak. Contohnya seperti puisi Ikan Laga-Laga oleh saudara Badrul Hisham Ghazali. Gambaran fenomena alam akan berjaya memberi kesan yang mendalam dan menambat hati kanak-kanak, seperti yang terdapat dalam puisi Ikan Laga-Laga. Bukan semua kanak-kanak pernah melihat ikan laga-laga, tetapi berdasarkan bahan puisi ini, dengan dibantu oleh pihak guru ataupun ibu bapa menggunakan sumber-sumber daripada multimedia seperti sumber internet ataupun bahan-bahan bercetak, maka kanak-kanak akan dapat mengenali ikan laga-laga dengan lebih baik. Hal ini akan membantu kanak-kanak memahami tentang konsep penciptaan ataupun kuasa penciptaan oleh Tuhan, yang mana guru telah menerapkan pemikiran kerohanian di jiwa kanak-kanak. Jadi selain berhibur dengan membaca puisi ini,
kanak-kanak juga mengerti tentang besarnya kuasa Tuhan. Seni bahasa sebagai alat pengucapan. Kanak-kanak akan memberi tindak balas kepada pola-pola bahasa yang bersifat seni. Pengucapan bersifat seni ini memberi makna keseluruhan atau kesempurnaan, keseimbangan, kejernihan, kekuatan dan kesatuan yang ditampilkan melalui karya yang berseni, iaitu karya sastra. Bahasa ibarat pedang. Sastra adalah kilauannya. Ungkapan ini membawa maksud kata-kata, iaitu bahasa mempunyai kuasa yang diibaratkan seperti pedang. Dan seni bahasa adalah kehalusan yang diibaratkan kilauannya. Bahasa yang baik adalah bahasa yang bertenaga, iaitu yang berilmu. Dan halus, indah penyampaiannya serta mudah diterima khalayak. Bahasa sastra, bahasa yang bergaya, iaitu bahasa yang bermanfaat isinya dan indah persembahannya. Dari aspek bahasa, ada dua hal yang perlu dijelaskan, iaitu yang pertama kekuatan, yang kedua keindahannya. Dalam konteks penelitian sastra, sekaligus kita mengkaji bahasa dari segi kekuatan dan keindahannya dalam suatu keseluruhan dan kesatuan pengucapan, dalam hubungannya dengan kanak-kanak, pembacaan puisi yang bermutu, iaitu yang baik bahasanya dan halus isinya, halus bahasanya serta isinya benar dan bertenaga, dapat membentuk keterampilan bahasa kanak-kanak. Baik, apabila kita menyentuh tentang puisi kanak-kanak, kita tidak boleh lari daripada beberapa genre yang terdapat dalam puisi kanak-kanak, seperti sajak, pantun, syair, dan ada juga gurindam dan macam-macam lagi. Dan ada beberapa jenis lagi lah. Walau bagaimanapun, pantun antara jurnal puisi tradisional yang selalu disediakan ataupun dihidangkan kepada kanak-kanak. Menyentuh tentang unsur puisi tradisional seperti pantun empat kerat dan syair ini, usaha perlu dibuat untuk mengekalkan keindahan rima dan bunyi yang terdapat pada pantun dan syair. Seringkali rima pantun dan syair dikelirukan. Rima bunyi hujung A yang menjadi identiti syair digunakan untuk pantun. Pantun dikenal pasti dengan rima bunyi akhirnya A B. Maka itu ketelitian diperlukan supaya semangat pantun dan syair dapat dikenal pasti dan diperkasakan. Di samping itu, rima di pertengahan baris dalam pantun juga cuba dikekalkan. Jika kita rujuk kepada slide, kita dapat lihat contoh pantun yang sesuai dibaca oleh kanak-kanak. Pantun ini juga telah dihasilkan oleh pensyarah IPG Kampus Raja Melewa dalam antologi puisi Adik Suka Puisi. Kita lihat di situ persamaan rima pada baris 1 dengan baris 3 dan baris 2 dengan baris 4. Contohnya, adik bangun mandi, siap nak berdandan, sabun satu baldi, wangi bau badan. Adik suka lukis sambil main warna, lukis paku pakis, warna ikut tona. Jadi kita lihat di situ persamaan rima dikekalkan dalam pantun yang telah dihasilkan. Syair pula ialah cerita yang dihidangkan bukan sahaja untuk ceritanya, tetapi juga untuk nilai dan unsur syair itu sendiri. Rima akhir syair A diperkasakan supaya dapat dikenal pasti perbezaan syair dengan bentuk pantun. Dalam baik-baik pantun, syair dan sajak bebas digarapkan motivasi, pemikiran, ketinggian budi, kehalusan bahasa, semangat cinta tanah air, kasih sayang kepada ibu bapa, guru dan alam semesta,
agar dapat membentuk jiwa kanak-kanak menjadi manusia yang berfikiran kreatif dan kreatif, serta dapat memahami tentang besarnya kuasa Allah dalam penciptaan alam semesta ini. Baik, isi sesebuah puisi menjana pemikiran. Sastra bukan sekadar bahan bacaan, tetapi lebih daripada itu. Shah Nun Ahmad pada tahun 1991 menegaskan bahawa sastra sebagai seismografi kehidupan, iaitu sastra bukan sahaja mencatat tetapi menganalisis perihal manusia dan masyarakat. Melalui sastra, banyak yang boleh dipelajari. Bagi Shah Nun, sastra sangat diperlukan untuk melengkapkan nilai sesebuah masyarakat. Sifat patriotisme juga dijana dengan mengenali bendera jalur gemilang, semangat cintakan tanah air dengan mengamalkan hidup bersatu padu, semangat perpaduan dalam masyarakat yang berbilang bangsa haruslah disemai dengan kukuh dan dipupuk sejak seawal yang mungkin. Oleh hal yang demikian, dalam puisi kanak-kanak, tema ini adalah merupakan tema yang sangat sesuai dipilih untuk dijadikan ataupun dihasilkan bahan-bahan puisi ataupun karya yang bersesuaian. Kanak-kanak mesti dibuka minda mereka menerima hakikat kehidupan bahawa negara kita ini terdiri daripada berbilang bangsa yang sihat. Contohnya seperti sajak anak-anak merdeka yang telah dihasilkan oleh Encik Amran bin Bakar yang termuat dalam antologi puisi Semarak Merdeka, juga terbitan IPG KRM. Baik, seterusnya, kreativiti menampilkan bakat pengarang. Apa itu kreativiti? Kreativiti adalah kebolehan seseorang menyalurkan sebahagian daripada pengalaman lalu dan dijelmakan kembali dalam bentuk yang baharu. Setiap pengalaman itu tidak semestinya baharu, tetapi baru dari segi konsepsi dan gaya persembahannya. Menurut A. Samad Said, pada tahun 1956, melalui sastra ditemui unsur moral, keindahan, hati nurani, keadilan, ketakwaan, kebijaksanaan dan tazkirah yang disampaikan secara yang sederhana tetapi amat berkesan di jiwa. Kesemua nilai-nilai murni ini dapat diterapkan ke dalam jiwa kanak-kanak melalui pengajaran dan pembelajaran yang kreatif dan berinovatif menggunakan bahan sastra kanak-kanak, umpamanya melalui puisi kanak-kanak. Baiklah, seterusnya mari kita lihat aspek-aspek penting yang perlu ada dalam pembinaan karya sastra. Okay. Terdapat banyak aspek yang perlu diambil kira dalam pembinaan karya sastra kanak-kanak yang bermutu. Secara umumnya, penulisan karya sastra kanak-kanak perlu sesuai dengan usia, tahap berfikir dan pencapaian bahasa kanak-kanak itu sendiri. Bentuk, isi dan tujuannya perlulah segera dapat menarik minat membaca dalam kandangan kanak-kanak. Sehubungan itu, Sulaiman Masri pada tahun 1984 telah menaraikan beberapa kriteria umum yang perlu diambil kira untuk menghasilkan karya sastra kanak-kanak. Iaitu yang pertama, karya sastra kanak-kanak ditulis mestilah atas tujuan pendidikan. Yang kedua, mesti menepati tema, pemikiran dan persoalan yang sesuai dengan kanak-kanak. Yang ketiga, mesti memikirkan soal-soal kesulitan yang akan dihadapi oleh kanak-kanak jika membaca karya yang kita hasilkan. Seterusnya, dari aspek bahasa, perlulah difikirkan penggunaan bahasa yang sesuai dengan tahap kebolehan kanak-kanak. Seterusnya, karya sastra mestilah disertakan dengan gambar ataupun ilustrasi yang menarik. Dan yang terakhir adalah berkaitan dengan fizikal karya yang dihasilkan. Seperti jenis kertas, saiz tulisan, dan juga saiz buku yang dihasilkan.
Sebenarnya semua orang ada bakat, ada peluang untuk menjadi seorang pengkarya, seorang penulis yang menghasilkan karya-karya kreatif, seperti juga karya-karya puisi kanak-kanak. Untuk menjadi seorang penulis sajak ataupun puisi kanak-kanak, beberapa struktur puisi perlu kita ketahui, iaitu yang pertama, sebuah puisi itu terdiri daripada diksi, tipografi, pemandatan kata, imajinasi, ton dan rima, serta yang keenamnya ialah dia mesti ada lesen puisi. Apa yang dimaksudkan dengan diksi? Diksi itu ialah pemilihan kata. Pemilihan kata sangat penting pada puisi dalam menyampaikan gagasan yang tepat dengan pemilihan kata yang luar dari lingkungan yang biasa. Yang kedua, tipografi. Tipografi bermaksud pewajahan. Sesuatu yang membezakan sajak, prosa atau balada adalah tipografinya. Namun, perkembangan semasa membuat puisi berevolusi sesuai dengan peradaban zaman. Secara ringkas, tipografi adalah penampilan fizikal puisi secara visual. Selain menampilkan nuansanya serta menarik minat pembaca menikmatinya. Maksudnya, bagaimana kita menulis puisi tersebut? Adakah puisi itu ditulis dengan ayat yang terlalu panjang-panjang, berjela-jela, ataupun puisi itu ditulis seperti bentuk konkrit menjadi seperti pokok, apa cawan dan macam-macam lagi lah mengikut kekreatifan penulis. Pemadatan kata pula bermaksud adalah ciri khas puisi dan penting diambil perhatian oleh setiap pengkarya. Puisi memiliki keistimewaan dalam karyanya. Elakkan penggunaan perkataan yang lewah ataupun berulang. Contohnya penggunaan perkataan hujan. Hujan, kalau kita dengar saja perkataan hujan, sudah terbayang di pemikiran kita hujan itu ialah air. Jadi jika kita menulis puisi, janganlah kita tulis air hujan. Jadi lewah kerana hujan sudah membawa maksud kepada air. Begitu juga dengan angin dan semilir. Nah, contohnya angin semilir mengelus pipimu. Angin dan semilir adalah dua perkataan yang sama semantiknya, sama maknanya. Jadi, pilihlah salah satu. Semilir mengelus pipimu. Lebih kurang begitulah maksudnya kepada pemadatan kata. Sebab puisi kita tidak tidak galakkan pembanjiran ataupun pembaziran kata-kata dalam karya. Kemudian yang keempat, imajinasi. Imajinasi ini adalah kemampuan penulis ataupun pengkarya membentuk imajinasi dan penceritaan yang digambarkan seolah-olah pembaca turut melihat, mendengar dan merasakan nuansa ataupun semangat yang dibawakan dalam sesebuah karya. Contohnya seperti sajak Rindu Hujan tadi tu. Bila kita baca, seolah-olah kita berada dalam yang berada di tempat yang sama seperti kata itu sedang memanggil hujan. Contohnya lah. Kemudian yang kelima, ton dan rima, iaitu bunyi dan irama. Bunyi dan irama atau tempo sangat berperanan dalam puisi. Bunyi akan menghasilkan tempo keras, lembut, tinggi, rendah, pendek dengan panjang, sedih, gembira, dengan tujuan menciptakan gelombang yang dapat memperindahkan sebuah puisi. Gaya bahasa dengan rima yang indah akan menghasilkan kemerduan bunyi dalam puisi yang tak dapat didengar tapi dapat dirasakan. Dan yang keenam, lesen puisi. Lesen puisi adalah kebebasan penyair berekspresi dan memanipulasikan kata hanya sebagai menimbulkan efek dengan melanggar
ataupun menyimpang dari kaedah tata bahasa yang sesungguhnya dalam ranah kepuisian. Jadi maknanya kita tidak terlalu menekankan kepada hukum tata bahasa dalam penghasilan karya kreatif. Baiklah, kalau tadi saya sudah menyampaikan tentang konsep sastra kanak-kanak dan puisi kanak-kanak, peranan dan kepentingan puisi kanak-kanak, saya harap semua telah memahami dan timbul rasa minat untuk menulis ataupun menghasilkan sebuah puisi kanak-kanak. Ingatlah bahawa semua orang termasuk diri kita sendiri boleh menulis puisi, boleh menghasilkan karya kreatif asalkan kita boleh berimajinasi. Jadi marilah kita menulis sebuah puisi. Okay? Persiapkan diri kita untuk menulis sebuah puisi dengan mula-mula yang pertama kita tentukan dulu apakah topik ataupun fakta puisi yang ingin kita tulis. Adakah kita ingin menulis tentang sesuatu objek termasuk hal-hal yang biasa ataupun sesuatu yang abstrak yang tidak nampak dilihat. Okey, objek-objek yang biasa yang berada di persekitaran kita seperti pokok, bulan, matahari dan macam-macam lagi lah boleh dijadikan topik sebuah puisi. Kemudian pilihlah jenis puisi yang ingin kita tulis. Adakah kita ingin menghasilkan sebuah sajak? Adakah kita ingin menulis sebuah syair, pantun, ataupun kita ingin menulis sebuah seloka dan sebagainya? Seterusnya, sampaikan informasi secara deskriptif. Maksudnya kita menulis kata-kata kunci tentang topik yang ingin kita sampaikan tadi itu secara deskriptif, secara penulisan biasa dahulu. Kemudian kita lafazkan kata atau frasa kalimat yang telah kita tulis tadi berulang-ulang kali sebelum kita gabungkan untuk menghasilkan sebuah puisi tadi. Bila kita dah rasa berpuas hati, barulah kita menulis puisi kita yang selengkapnya. Baiklah, di sini saya ingin kongsikan satu teknik mudah dalam penghasilan ataupun penulisan sebuah puisi kanak-kanak. Fokusnya ialah sajak. Antara tips yang menarik dalam proses penulisan puisi kanak-kanak yang saya perolehi ataupun disampaikan oleh Dr. Lim Sweetin dalam bukunya Penulisan Puisi Kreativiti, Praktik dan Diskusi, jilid 2, bab 4, teknik topik dalam penulisan puisi kanak-kanak. Jadi buku ini kalau anda berminat bolehlah dapatkannya di pasaran. Okay, melalui teknik ini ditentukan dahulu apakah topik puisi kanak-kanak yang mahu diciptakan. Kemudian kita senaraikan 10 hingga 12 kata-kata ataupun frasa yang berkaitan dengan topik. Kemudian bentuk baris kata atau frasa-frasa tersebut, sunting, edit, masukkan frasa-frasa yang bersesuaian dan barulah kita menulis puisi yang selengkapnya. Contohnya puisi Rumah Limas Wan. Kita tengok gambar rumah Limas Wan. Kita catatkan perkataan-perkataan yang bersesuaian dengan rumah Limas seperti papan, tangga batu, cat, tingkap, lantai, langsir, hati, riang, lima ruang, ruang ibu. Lebih kurang begitulah. 12 kata-kata ataupun frasa yang berkaitan dengan rumah Limas Wan. Okay, kemudian setelah disenaraikan perkataan-perkataan tersebut, maka perkataan-perkataan itu digabungkan dengan kata-kata adjektif ataupun perkataan-perkataan yang lebih sesuai hingga membentuk ayat yang gramatis. Akhirnya terciptalah sebuah puisi Rumah Limas Wan
yang ditulis oleh Puan Hajah Amanah binti Muhammad Nur. Seperti yang boleh anda lihat menerusi tayangan slide. Baik, setelah anda memasukkan kata-kata atau frasa tersebut menjadi baris dan rangkap yang lengkap dengan menambah kata-kata yang sesuai menjadi ayat yang dramatis, akhir sekali proses menyunting atau mengedit puisi yang terhasil perlu dilaksanakan supaya menjadikan puisi lebih sempurna dan indah. Ciptalah rangkap yang sama banyak jumlah baris agar puisi terlihat cantik dan seimbang apabila jumlah baris dalam setiap rangkap sama banyak. Jadi jika kanak-kanak melihat puisi tersebut, mereka rasa teruja untuk membaca. Okey. Jumlah baris cukup maksima 16 baris sahaja. Ciptalah puisi sama ada 4 baris kali 4 rangkap, 3 baris kali 4 rangkap, 4 baris kali 3 rangkap, 2 baris kali 5 rangkap ataupun boleh juga 5 baris kali dengan 3 rangkap. Baiklah. Sebagai kesimpulannya, kita sedar, kita tahu bahawa kanak-kanak adalah bakal pemimpin masa hadapan. Dalam membentuk kepribadian kanak-kanak yang mulia dan bermoral, sastra kanak-kanak memainkan peranan yang tidak kurang pentingnya. Maka karya sastra kanak-kanak yang dihasilkan di Malaysia perlulah menitikberatkan aspek yang bermutu dengan mengambil kira permintaan dan kehendak kanak-kanak tempatan dari segi pendidikan. Selain itu, ibu bapa dan guru-guru turut memainkan peranan penting untuk memupuk minat membaca dalam kalangan kanak-kanak menerusi aktiviti bacaan yang bersesuaian dan menarik melalui pengajaran dan pembelajaran yang menggunakan bahan-bahan sastera. Diharap dapat membentuk minda dan jiwa kanak-kanak yang lebih berkualiti untuk menjamin kehidupan mereka pada masa hadapan dengan lebih baik. Baiklah, sekianlah sahaja daripada saya dan seterusnya akan disambung oleh Puan Hajah Zaharillah sebentar nanti tentang bagaimana untuk menghasilkan karya antologi puisi kanak-kanak. Kepada semua yang mengikuti pembangunan profesionalisme secara dalam talian ini, sekiranya berminat untuk berkursus atau berbengkel tentang cara-cara menghasilkan puisi ataupun buku antologi puisi kanak-kanak, bolehlah menghubungi kami di talian yang dipaparkan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Saya Hajah Zaharillah Abdul Kadir daripada Jabatan Kecemerlangan Akademik IPG KRM membawakan satu topik meneroka puisi kanak-kanak. Okey, kenapa kita perlu hasilkan buku puisi kanak-kanak? Ya, kalau puisi kanak-kanak ini termasuk dalam sastra kanak-kanak. Kalau di sekolah dan juga di IPG, kami para karyawan ataupun para pendidik tidak mahu sastra ini pupus begitu sahaja. Dan selain daripada itu, kita menghasilkan buku puisi kanak-kanak ini untuk menggalakkan kanak-kanak membaca. Ya, walaupun ia dalam bentuk puisi, tetapi ada kosakata-kosakata yang baru untuk kanak-kanak. Selain daripada itu, menghasilkan buku puisi kanak-kanak ini juga boleh menambah koleksi buku kanak-kanak di pusat sumber sekolah, ya, ataupun koleksi buku kanak-kanak di rumah dan di mana ibu bapa boleh mendapatkannya di kedai-kedai buku. Selain daripada itu, kami menghasilkan buku puisi kanak-kanak ini juga dapat mencungkil bakat pengkarya. Tuan-tuan dan puan-puan, bukan sahaja pengkarya terdiri daripada yang dewasa tetapi juga pengkarya-pengkarya muda, iaitu terdiri daripada kanak-kanak sekolah dan murid-murid ataupun pelajar di IPG. Okey, selain daripada itu, penghasilan buku puisi kanak-kanak ini boleh dijadikan bahan dalam bilik darjah. Bagaimana ia menjadikan bahan? Ia adalah bahan sokongan untuk baca dan tulis. Dan juga apabila kita menghasilkan buku puisi kanak-kanak ini, selalunya
buku-buku yang dihasilkan berpandukan pada tema. Dan tema-tema ini biasanya kita ikut tema isu semasa. Contohnya seperti sekarang ini, kita dalam musim pandemik, heboh satu dunia mengatakan tentang virus COVID-19. So secara tidak langsung, apabila kita menghasilkan dia menjadi buku puisi, ia telah terlibat dalam lipatan sejarah. Okey, selain daripada itu, siapa penulis buku puisi kanak-kanak ini? Siapakah yang sesuai menjadi penulis? Ya, ia tidak semestinya penulis profesional. Ia boleh jadi seorang pensyarah, boleh jadi seorang guru dan juga penulis yang berminat. Individu-individu yang berminat dengan penulisan puisi kanak-kanak. Selain daripada itu, kita boleh juga jumpa penulis yang terdiri daripada pengubal ataupun panel pengubal untuk kurikulum. Ya, sebab dalam kurikulum sekolah rendah, sekolah menengah dan tidak dinafikan di IPG juga ada kurikulum berkaitan dengan puisi kanak-kanak ini. Selain daripada itu, penulis buku puisi kanak-kanak ini juga terdiri daripada peminat puisi kanak-kanak sendiri. Siapa yang berminat itu? Mungkin ia orang-orang perseorangan ataupun ia terdiri daripada ahli persatuan puisi. Dan juga selain daripada itu, penerbit buku kanak-kanak yang mencari, tercari-cari di luar sana siapakah yang boleh menulis buku puisi kanak-kanak. Pengisian saya bermula dengan bagaimana saya menghasilkan buku puisi kanak-kanak. Okey, buat pertama kalinya, saya menyertai dulu persatuan puisi, ya. Dan saya mengikuti aktiviti persatuan ini iaitu menghasilkan buku. Saya pergi ke persatuan dan mereka ada jurulatih utama mereka yang profesional yang boleh melatih dan memberi kita input, memberi kita pengetahuan bagaimana nak menghasilkan dan meneroka dunia sastra kanak-kanak ini. Di situ saya mendapat ilmu bagaimana nak menghasilkan buku puisi kanak-kanak dan akhirnya, ya, selepas selesai berkursus, kami setiap orang peserta diwajibkan menghasilkan buku. Ya, dan secara tak langsung, saya juga dapat berjumpa dengan rakan-rakan penulis yang terdiri daripada karyawan ataupun penulis yang berminat dengan sastra buku puisi kanak-kanak. Di situ saya tunjukkan satu buku yang saya hasilkan iaitu Kucingku Menari. Dan kalau kita tengok pada kulit buku tersebut, ianya adalah kulit buku yang diberi tunjuk ajar, ya, oleh kumpulan fasilitator di dalam pemisi persatuan pemisi tadi. Okey. Apabila saya selesai mengikuti kursus itu, bermulalah, ya, saya nak mengajak seramai yang mungkin rakan-rakan pensyarah, rakan-rakan guru, rakan-rakan di PPD untuk turut serta menghasilkan buku puisi kanak-kanak. Dan untuk permulaan, saya hasilkan dulu antologi puisi kanak-kanak. Dalam antologi puisi kanak-kanak ini, penulisnya terdiri daripada penulis yang berpengalaman dan juga yang tidak berpengalaman. Ya, kenapa saya jemput juga penulis yang berpengalaman ini untuk turut serta? Ia secara tidak langsung boleh memotivasikan penulis-penulis muda. Ada di kalangan rakan-rakan saya menjadi penulis adalah penulis pemula. Mereka belum ada pengalaman langsung untuk menghasilkan puisi kanak-kanak. Selain daripada itu, apabila kita dalam satu kumpulan penulis ini, urusan untuk komersial, urusan kos pencetakan, kita boleh bersama-sama untuk berkongsi. Okey, selain daripada itu, penulis ini datang daripada pelbagai kaum. Kalau tengok pada buku-buku yang kami hasilkan ini, ya, yang berada di depan ini, dalam buku ini ada kaum Melayu, ada kaum India, ada kaum Cina. Mereka adalah penulis yang berminat dengan puisi kanak-kanak dan boleh menghasilkan puisi kanak-kanak dalam bahasa Melayu. Dan penulis jemputan ini kami jemput daripada pelbagai bidang. Ada yang terkenal dengan bidang bahasa dan ada juga memang pemuisi-pemuisi dalam negara kita. Selain daripada itu, apabila menghasilkan buku ini, penulis-penulis jemputan ini akan bersama-sama menulis dan menghasilkan buku-buku yang mengandungi pelbagai tema dan pelbagai topik. Diam tak diam, antologi penerbitan IPGKRM telah ada 3 buah untuk tahun 2020. Dan insyaAllah pada tahun 2021 ini kami akan teruskan lagi penerbitan buku puisi kanak-kanak secara antologi dan juga penulisan secara individu. Kalau untuk tahun 2020, antologi puisi kanak-kanak yang kami hasilkan bertajuk Adik Suka Puisi, Semarak Merdeka, Rumah Oh Rumah. Ketiga-tiga buah buku ini ada berlainan tema tetapi penulisnya boleh dikatakan penulis yang sama dan juga ada tambahan penulis jemputan yang kami jemput khas untuk sama-sama turut menulis.
Selain daripada itu, penulisan buku puisi kanak-kanak ini seronok untuk dihasilkan secara individu sebab pengkarya atau penulis dapat meluahkan ya, karya mereka secara solo dan tidak terikat dengan tema tertentu. Contohnya seperti buku ini, Semua Kawan Adik. Kulit buku sehinggalah ke isi buku, ia ditentukan sendiri oleh penulis. Dan buku ini apabila dihasilkan, kita boleh berkongsi dengan rakan-rakan penulis yang berminat untuk menggunakannya sebagai rujukan untuk menghasilkan pula buku individu masing-masing. Ya, dan buku ini boleh disebarluaskan. Dan apabila kita melihat pada buku ini juga dan digunakan di dalam classroom ataupun dalam bilik darjah, ia boleh dijadikan satu bahan penyelidikan untuk tambah baik penggunaan bahan mengajar di sekolah, terutama dalam mengajar baca dan tulis kanak-kanak. Okey, ini adalah kumpulan penulis buku puisi kanak-kanak secara individu daripada IPGKRM telah menghasilkan buku secara perseorangan. Ya, di depan saya ini ada banyak ya yang telah dihasilkan oleh 25 orang penulis dan mereka menggunakan idea dan juga ilustrasi sendiri. Ya, mereka lah sebagai penulis dan mereka juga sebagai ilustrator. Dan buku ini diminati kerana ia berwarna-warni dan juga kulitnya mengandungi watak-watak tertentu yang disukai oleh kanak-kanak seperti watak ibu dengan anak, ya, watak haiwan ternakan, ya, watak tumbuh-tumbuhan. Semua ni itu boleh jadikan bahan dalam buku puisi kanak-kanak. Selain daripada itu, dalam menghasilkan buku puisi kanak-kanak, yang kita pentingkan juga apabila kita melihat dari segi formatnya, iaitu font yang digunakan itu mirip kepada penulisan secara mekanis supaya ia tidak mengelirukan kanak-kanak apabila mereka membaca. Saiz font yang digunakan besar dan jelas dan ilustrasi yang menarik ya serta berkaitan dengan puisi tersebut. Contohnya seperti tajuk Komputer or Komputer yang ditulis oleh Puan Wong Maizer ini, ia telah diselitkan dengan ilustrasi gambar peralatan ataupun perkakasan komputer. Ya, ilustrasi yang menarik dapat menarik kanak-kanak untuk meneruskan pembacaan dalam puisi kanak-kanak. Penggunaan laras bahasa yang sesuai dapat memberikan kanak-kanak kosakata baharu kepada mereka. Okey, bagaimana untuk kita memulakan menghasilkan sebuah buku puisi kanak-kanak ini? Ia bermula dengan tuan-tuan dan puan-puan yang tidak ada pengalaman, mulakan dulu dengan berkursus untuk dapatkan pengetahuan. Setelah balik daripada berkursus, cubalah ya, dalam bentuk kumpulan yang kecil, guru-guru ataupun pensyarah ataupun pelajar untuk menghasilkan buku puisi kanak-kanak ini. Iaitu bermula dengan secara individu dulu. Kalau tidak ada keyakinan, kita boleh buat secara antologi. Dan setelah kita melalui kursus dan untuk menghasilkan buku ini, pensyarah ataupun guru boleh juga ya, menghasilkan satu PLC berkongsi dengan rakan-rakan yang tidak ada pengalaman. Biasanya penulis permula ini mereka akan berkarya dalam buku bentuk antologi. Setelah itu buku ini kita semak hasil karya itu. Siapa yang nak menyemak ini? Yang menyemak biasanya ialah guru bahasa atau pensyarah bahasa ataupun seseorang yang berpengalaman luas dalam puisi kanak-kanak. Setelah itu kita boleh mula menghubungi pencetakan dan kita boleh mula mengisi borang sebut harga dan menguruskan LO kalau sekolah ataupun DIPG ada peruntukan tersebut. Dan kita teruskan dengan urusan memohon nombor ISBN dan buku pun boleh mula dicetak. Dan apabila telah selesai buku dicetak, kita mula mengedarkan kepada penulis dan kepada pembaca-pembaca puisi yang berminat dengan buku puisi tersebut. Seterusnya, ada buku-buku yang kita boleh terjemahkan. Buku-buku puisi yang terjemahan ini boleh disebarluaskan di peringkat antarabangsa. Jika di sekolah atau di IPG kita ada pensyarah TESOL, ia adalah satu kebaikan kepada kita kerana beliau boleh membantu kita untuk menyemak ya, puisi-puisi terjemahan ini. Dan kalau ada puisi terjemahan begini, ia boleh bergerak lebih laju, lebih luas ke peringkat antarabangsa. Okey, selain daripada itu, apabila kita menghasilkan buku untuk puisi ini, kita pastikan genre puisi yang kita nak buat. Adakah ia sajak, adakah ia berbentuk pantun atau ia berbentuk syair? Kita perlu tentukan. Kita perlu tentukan bilangan muka surat, kita perlu tentukan tema juga supaya penulis akan ada pegangannya.
dan tidak tersasar. Kemudian ilustrasi, berapa ilustrasi kita nak dan adakah ia berwarna atau hanya hitam putih, dan kumpulan sasaran kita, adakah kanak-kanak yang bermula daripada prasekolah sehingga berumur 12 tahun, kita tentukan waktu itu. Kos cetak, kita kena berbincang antara penulis dengan pencetak, dan juga kalau di sekolah kita boleh berbincang dengan pihak pengurusan. Dan adakan ciri-ciri khas dalam buku kita supaya dia boleh menjadi tarikan. Contohnya, kalau buku Dr. Faiziah ini, ciri-ciri khasnya diletakkan di bahagian belakang. Ada latihan ringkas yang dimasukkan. Ya, ada yang berupa ciri-ciri khas ini adalah silang kata atau mencari jalan pulang, atau diberi perkataan yang banyak dan diminta kanak-kanak mencari perkataan. Ciri-ciri khas ini boleh mengurangkan kebosanan kanak-kanak mengadap hanya puisi semata-mata. Kerana buku puisi kanak-kanak ini, keakraban penulis kami seperti adik-beradik di IPG KRM. Ya. Banyak perkara yang kami buat bersama. Contohnya, apabila sambutan Hari Raya Aidilfitri, kami saling memberikan ucapan ya, dalam kumpulan yang besar. Kemudian apabila Hari Kemerdekaan, kami nak menghasilkan buku Semarak Merdeka, kami beramai-ramai memegang bendera dan bergambar bersama-sama. Kemudian sambutan Hari Guru, dan kami juga selalu mempromosi buku kami bersama-sama dengan membuat banting seperti ini. Sekian saja daripada saya, Hajah Zahrila Abdul Kadir. Sekian, terima kasih.